Kat Malaysia mesti ikut hampa semua dah makan kan. Makan sup kambing orang Demam. Makan sup kambing sangat sedap. Alhamdulillah rasanya paling sedap atas muka bumi. Ha. Trademark Tycoon bila makan insya-Allah paling sedap atas muka bumi. Sebab apa? Tengok pada sup kambing yang Cina ni, Cina Muslim ni buat, bukan Cina Muslim. Orang China, seorang Muslim, dia bukan convert, dia lagi Islam awal pada kita. Sebab kita ni Islam pun ikut-ikut dah. Kat Malaysia sama lah aku pun. Jadi sup sangat best. Satu mangkuk ni harga 15 yuan kan. Biar 7 ringgit. So boleh lawan dengan Dorai Sami. Yang kata Dorai Sami tu, Dorai Sami sebenarnya pakai pakai rempah. Ini tak pakai rempah, ini solid daripada air rebusan kambing. Masuk bawang, masuk daun sup. Pergi ke kedai dapat ni pula. Awak lah pak. Aku tanya gurau-gurau je. Kok lah kata boleh ambil free tak? You nak ah, you ambil lah. Nanti bawa lah customer datang ke kedai dia. Okay. Kakak ni pun memang bawa. Yang aku tahu hampa kalau kat Malaysia, kalau aku makan sup kambing hampa mula lah nak post kat aku gambar apa makan nasi paprik lah, makan nasi paprik. Kalau anda beranak kat Malaysia, of course lah ha, akan kata nasi paprik kat Malaysia best. Hang pernah pergi Bangkok? Hang pergi Bangkok pun tak pernah, jangan kata Bangkok. Danok tak nak pergi. So sup ni wife aku suruh beli dan makan sebab sup boleh ya bagi baik-baik. Bubur tak ada sini.